Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi, cikgu hari ni cikgu akan mulakan tajuk baru quantum physics. So untuk quantum physics ni kalau kamu tengok pada buku surat depan, kita ada 3 subtopik: quantum theory of light, okay, photoelectric effect and Einstein's photoelectric theory. Okay, so cikgu harap semua orang dah ambil modul. Untuk yang tak ambil lagi, cikgu harap boleh ambil dengan segera sebab memang cikgu akan gunakan modul ni. Plus kalau kamu nak soft copy, memang cikgu tak akan bagi soft copy sebab ni baru je cikgu buat ni and cikgu perlu edit beberapa perkara lah cikgu tak share lagi kat siapa-siapa pun. So untuk tajuk untuk hari ni, cikgu cubalah settlekan yang pertama tu, 7.1 Quantum Theory of Light. Okay, antara banyak-banyak ni sebenarnya yang bahagian pertama tu bahagian yang panjang sikit berbanding dengan 7.2 dan 7.3. Cikgu cuba meringkaskannya dan cikgu harap you all boleh buat catatan sikit untuk tajuk ini. Cikgu dah bahagikan kepada 4 bahagian. Yang pertama ialah cikgu nak cerita tentang electromagnetic spectrum. Okey, buat catatan sikit Kamu tengok macam mana cikgu mapkan topik ni Part 1 is about electromagnetic spectrum, Blackbody, graph. Part 2 ialah berkaitan dengan physicists, classical physicists and quantum physicists. Part 3 ialah cikgu akan bincangkan quantum theory. Okay, itu yang besar. And part 4 ialah examples. Okay, cikgu tanya lebih kurang siapa dah tengok? Iman Syuhada ada? Ada cikgu. Blackbody ni dia absorber and emitter of electromagnetic radiation. Absorber and emitter of electromagnetic radiation. So nanti kita nak tengok apa dekah yang dimasukkan dengan electromagnetic radiation Vida? Dah. Apa dia? Satu point? Semua objek emit radiation. Okay, all object emit radiation all objects. Okay, so macam kawan kamu sebut tadi, untuk quantum physics ni dia bermula dengan electromagnetic electromagnetic spectrum. So what is electromagnetic spectrum? Electromagnetic spectrum consists of how many type of wave? Tolong bagi respon ni petang-petang ni, kalau tak cikgu pula yang mengantuk petang-petang ni sekarang. Ramasami, tahu ke tak tahu? Kalau tak tahu, cakap tak tahu tu je. Tak tahu cikgu. Tak tahu Consists of 7 type of wave. Oh, bukan. Continuous bukan maksud consist tu. Okey, kamu belajar dalam chapter wave Kalau kamu tengok ni, electromagnetic spectrum, okey betul, consists of 7 types of wave. Macam nak ingat tu, radio wave, microwave, infrared, visible light, ultraviolet and X-ray and gamma ray. Kamu ada dia punya mnemonic dia untuk mengingat? Ada. Apakah nama mnemonic yang kamu hafal? Arrangement tu kamu kena tahu. Kalau cikgu akan hafal sebagai Ramasami makan ikan, view ular tak ada gigi. So Ramasami, kenapa cikgu ambil Ramasami? Tak ambil Rohana ke Roy ke kelas? Macam ni kalau cikgu tanya. Kalau tahu jawab, tak tahu cakap tak tahu. Tu je cepat sikit kerja kita. Tak payah cikgu ulang 2-3 kali. Okey, kenapa nama dia Ramasami? Okay, sebab kalau kamu tengok kat sini, electromagnetic spectrum ni disusun ikut wavelength and frequency. Memang kamu kena hafal, tapi bila kita dah susun tu kita tahu apa jadi pada wavelength, apa jadi pada wave frequency. Contohnya kalau cikgu hafal Ramasami makan ikan, view ular tak ada gigi, Ramasami radio wave. So radio wave tu Ramasami because of nama dia panjang, then it shows that radio wave is the longest wavelength among that 7 wave. So radio wave, microwave, infrared, visible light, ultraviolet, X-ray and gamma ray. Kalau cikgu baca macam tu means cikgu baca daripada longest wavelength to the shortest wavelength. Tapi in terms of frequency, V equals to F lambda. So F is V over lambda, means lambda and frequency is inversely proportional. Jadi kalau cikgu baca daripada Ramasami tu gigi is radio wave dia decreases but the frequency increases. Okay, kalau kamu tengok kat sini, radio wave punya wavelength is around to the power of 4 meter
and wavelength of gamma is to the power of negative 11 meter. Tetapi frekuensi untuk radio wave ialah to the power of 4 Hz and gamma is to the power of 20 Hz. Okay. So just cikgu nak beritahu kamu, kamu kena tahu dia punya arrangement. Ramasamy is the longest, radio wave is the longest and gamma ray is the shortest. Okay. Tetapi pada semua ni, pada radio wave sampai gamma ni, kita tak boleh nampak semua. Daripada 7 ni, manusia normal, dia cuma hanya nampak pada satu range sahaja, iaitu antara pada wavelength 400 nanometer to 750 nanometer. Itu ialah pada wavelength yang mata kita boleh observe. Means less than 400 nanometer, which is ultraviolet downwards, daripada ultraviolet, X-ray and gamma ray. Walaupun dia wujud di sekeliling kita, kita tak boleh nak observe dengan mata. Kemudian longer than wavelength of red light, 750 nanometer, which is infrared upwards, kita pun tak boleh. So yang kita boleh observe ialah pada range 400 to 750 nanometer. So ini kita juga ada satu lagi mnemonic yang kamu kena hafal dia punya arrangement dia, iaitu sebab dia punya spektrum ini, spektrum color ni dia tak berubah dia punya arrangement. Sebab setiap warna mewakili satu wavelength. Ada wavelength yang tertentu. Okay, so Michael Jackson, cikgu hafal sebagai Michael Jackson kena halau balik India Utara. Alright, so itu beberapa perkara tentang electromagnetic spectrum yang kamu kena tahu. Dan kenapa cikgu mulakan dengan electromagnetic spectrum? Kenapa quantum physics bermula dengan electromagnetic spectrum? Sebab selepas ni kamu akan dengar istilah-istilah radiation, electromagnetic radiation. Cikgu merujuk kepada 7 wave ini. Lepas ni kamu akan dengar Blackbody radiation, semua radiation. So it refers to this radiation. Okay, cikgu nak kamu baca lah. Kalau tak kan cikgu pula yang seorang-seorang yang pandai. Ayu ni baca. Electromagnetic spectrum is a continuous spectrum. Okay. The spectrum consists of 7 types of waves with different frequencies and wavelengths. Okay, cikgu harap semua orang boleh isi tu. Okay, number 2. Alicia. All objects emit electromagnetic radiation. Cool objects emit waves with low frequencies such as radio waves and microwaves. Hot objects emit waves with higher frequencies such as visible light and ultraviolet radiation. Okay, so dia kata is yang pertama sekali, cikgu nak sentuh yang pertama. Electromagnetic spectrum is a continuous. Continuous tu maksudnya apa? Maksudnya dia tak berpenghujung je kan? Okay, continuous tu maksudnya dia tak ada separation gap antara satu wave to satu wave. Macam kalau kau tengok warna merah tu kan, dia punya spektrum dia tu, dia bersambung, dia macam dia tak ada border kat mana orange tu berhenti kat mana. So kuning tu antara mana ke mana So dia tak ada separation gap between one color to another color. Macam tu. So dia kata is a continuous spectrum. So the spectrum consists of 7 types of wave with different frequencies and wavelength macam cikgu sebut tadi lah. And number 2, all objects emit. Tak kira dia apa, tapi it depends on temperature. So kalau cold object dia akan emit low frequency and high object will emit high frequency. Hot object maksudnya termasuk kita lah. Kita pun apa-apa, kita juga emit electromagnetic radiation. Nanti kita akan tengok apa yang radiation yang kita keluarkan. So dia kata cold object emit with low frequency. So kamu kena highlight low frequency refers to yang belah sini yang low, ni low frequency. So bila cikgu kata low frequency means yang belah sini lah. Okay, yang high frequency yang selepas itu. Dia tak ada lah juga macam border juga tapi dia macam yang low tu yang belah-belah yang longer wavelength lah. Selalunya bila yang longer wavelength dia akan pergi kepada microwave and radio wave. Hot object dia akan, dalam case ni hot object dia akan emit visible light and ultraviolet. Okay, number 3. Next. Cikgu nak tanya Khairul. Do humans also emit electromagnetic radiations? Yes ke? Kamu tengok. Cuba kamu tengok nombor 2. Nombor 2 kata apa? Dia kata all object. Nombor 2. Okay. So jawapan dia? Yes. Yes lah. Yes, all objects including human bodies emit electromagnetic radiation. The wavelength of radiation emitted depends on
temperature of the objects. Betul. Okay, wavelength temperature of the objects. Hmm. Such radiation sometimes called as Hmm. Baca bawah. thermal radiation. Mm-mm. Okay, thermal radiation is electromagnetic radiation that includes visible light and radiation that cannot be seen by the human eye, such as infrared radiation. Mm-mm. Most of the radiation emitted by human body is in the Kamu rasa? in the What region? Kita guna thermometer apa kalau untuk measure temperature kita? Datang pagi-pagi datang sekolah tu cikgu guna thermometer apa? Tahu tak thermometer apa? tahu. Kawan-kawan tahu tak thermometer apa yang kamu guna tu? Infrared. Infrared. Oh, Infrared region. region. Okay. So betul sebab tadi macam cikgu sebut all objects semua refer to humans juga. So kita emit electromagnetic radiation. Cuma pada range mana adakah kita ni mengeluarkan pada range yang banyak dikeluarkan oleh badan kita is pada range infrared. Sebab tu kita ada termometer yang kalau kamu datang sekolah, kamu akan diukur menggunakan termometer, infrared thermometer. Alright? Okay, so kita settle yang ni part 1. Okay, cikgu harap semua orang tak ada masalah untuk ceritakan electromagnetic radiation. Dan semua mesti fasih dia punya arrangement dari segi wavelength and frequency, dan kamu harus sedar bahawa manusia kita ni boleh tengok hanya pada range 400 nanometer to 750 nanometer. Lebih pendek dan lebih panjang daripada itu mata kita tak boleh tengok. Tapi sebelum tu, kenapa nama dia infra? Infra means lower. Infrared ini because the frequency is lower. Infra means lower, so lower than red. Ultra means higher, so ultraviolet. So dekat border tu antara selepas red is infrared, means the frequency less than red, and ultraviolet the frequency is higher than violet. So itu datang nama infra and ultra. Alright. So kelas yang itu lah cikgu nak beritahukan tadi. Okay, so page 1 settle. Ada soalan dekat page 1? Tak ada? Tak ada kan? Okay, page 2. Ting ting. Okay, next concept is blackbody. Okay, number 2, blackbody. Blackbody black ke?